Eh, so hari ni kita akan tengok hukum logaritma law of log. Mana jika awak diberi x sama dengan a kuasa p dan y bersamaan a kuasa q. Tengok kat sini, a kuasa p, a kuasa q asas sama, indeks tak sama. Okay, cuba kita tukar dulu a kuasa apa yang x sama dengan a kuasa p. Tukar ke bentuk log, dia akan jadi log. Log asas a bagi huruf x ialah p. Sama juga dengan y. Y sama dengan a kuasa q. A ni asas A bagi XY ialah B tambah Q. Kita ambil semula kita punya definisi X dengan Y tadi. Okey. Tadi kita kata kalau P nama dia log AX. Kalau P nama dia log AX. Kalau Q nama dia tadi log AY. So, nama sebelah kiri dia ialah log A X Y bersamaan dengan log A tambah log A Y. Okey, ni adalah hukum yang pertama, hukum darab. Cuba kita tukar dia jadi log. Akan jadi log A bagi X kuasa N ialah P N. Sekarang kita ambil asas A. Okay, ni kita ambil A sebagai asas, bukan X, eh? Kita ambil A. Okay, so dekat sini kita gantikan balik P yang ada di Y.
Dan hukum yang ketiga, jika kita ada indeks atau A x kuasa n, kita boleh pergikan ke depan indeks tu jadi besar n log a